Sini saya ambil kesempatan bincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkaitan dengan isu-isu rayuan daripada pelajar-pelajar lepasan SPM. Kita menerima banyak rayuan, tetapi apabila parti MCA semak, kita perhatikan hanya ada 364 kes yang mempunyai asas lah untuk pertimbangan. 364. Dan daripada 364 ini adalah 59 pelajar yang mencapai kecemerlangan, makna dia dapat A+ dalam semua mata pelajaran dan mereka dapat bersiswa tetapi dalam negara. So permintaan mereka kerana beliau di bawah kategori dikatakan meritocracy, di mana beasiswa dibagikan berasaskan kepada keputusan peperiksaan. So mereka seharusnya dihantar ke program luar negara. Kategori yang kedua ialah murid-murid atau pelajar-pelajar yang juga mencapai kecemerlangan A+ umur, tetapi mereka memohon program ijazah. Mereka dibagi hanya diploma atau matrikulasi. Yang ketiga kumpulan ialah 103 orang di mana mereka memohon kursus-kursus yang dipohon tidak ditawarkan. Makna berlaku mismatch. Sebagai contoh, dia mohon perubatan tetapi yang dibagikan mungkin sini bina atau farmasi. So ini adalah isu-isu yang seharusnya dikatakan diperbetulkan. Kita akan menunjukkan apa hasilnya? Hah?